Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwiku. Buletin UKAS edisi tengah hari 27 Disember 2019. Anda bersama saya, Lia Amira Anorigos. Kerajaan negeri sentiasa fokus dan mahu pembangunan kawasan terutamanya di luar bandar diberi perhatian. Ahli Parlimen P207 Igan Haji Ahmad Joni berkata, sebagai pemimpin yang memegang dua kawasan Dewan Undangan Negeri, beliau berusaha untuk menunaikan janji dengan mengutamakan projek yang disalurkan oleh Kerajaan Sarawak di bawah pimpinan Ketua Menteri Datuk Patinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Haji Openg. Beliau berkata demikian semasa Majlis Pemimpin Bersama Rakyat dan perasmian projek RTP anjuran JKKK Rumah Rentap pada Khamis. Beliau turut memohon ketua masyarakat untuk menghantar awal permohonan setiap projek di kampung atau rumah panjang agar dapat disalurkan selepas mendapat kelulusan. Haji Ahmad Joni turut merasmikan jalan utama rumah tinggong berjumlah RM200,000 daripada projek RTP beliau. Dalam majlis sama, Adun N43 Daro Savi'i Haji Ahmad berkata, sebanyak 16 projek pembangunan infrastruktur telah dilaksanakan di kawasan Teluk Bulat berjumlah RM2.5 juta di bawah pelaksanaan projek RTP, Adun dan NP dalam tempoh 3 tahun ini. Beliau menambah kemajuan pembangunan di kawasan rumah panjang, Lebaan dan Teluk Bulat dibuktikan melalui pembangunan infrastruktur dan hampir keseluruhan kawasan Teluk Bulat telah disalurkan bekalan air dan elektrik mulai tahun ini. Safi'i turut merasmikan jambatan rumah rentap berjumlah RM200,000 dan titian ke jeti rumah Boniface berjumlah RM60,000 daripada projek RTP beliau. Majlis berkenaan turut menyaksikan sumbangan-sumbangan lain seperti sumbangan kepada 9 buah JKKK akan menerima peruntukan MRP berjumlah RM3,000 daripada Ahli Parlimen Igan. Sumbangan kepada 9 buah JKKK akan menerima peruntukan MRP berjumlah RM4,000 daripada Adun Daro dan sumbangan kepada Sekolah Bukit Papit bagi pengurusan dan aktiviti sebanyak RM3,000 daripada Adun Daro. Seramai 300 penduduk Kampung Kedang di daerah Tanjung Manis, bahagian Mukah bakal menikmati kemudahan jalan yang lebih baik apabila siapnya jalan tar ke kampung berkenaan pada pertengahan Jun tahun depan. Pembinaan jalan sepanjang 800 meter yang bermula semalam bernilai lebih RM400,000 itu dan merupakan projek di bawah Program Transformasi Luar Bandar RTP Adun N42 Semop. Simbolik penyerahan tapak projek berkenaan diserahkan kepada kontraktor pada Khamis yang disaksikan oleh Pegawai Pusat Khidmat Dun N42 Muhammad Hussein Narawi mewakili Adun Semop Abdullah Saidul. Sambutan perayaan gawai antu merupakan tradisi ahli keluarga penduduk rumah panjang kaum Iban untuk mengenang ahli keluarga yang sudah meninggal dunia. Adun N46 Meradong Datuk Ding Kuang Hing berkata, keunikan dan tradisi kunjung-mengunjung semasa sambutan berkenaan haruslah dikekalkan atau diteruskan kepada generasi yang akan datang agar mereka sentiasa mengenang ahli keluarga yang sudah meninggal dunia. Beliau berkata demikian semasa Majlis Sambutan Gawai Antu 2019 anjuran JKKK Rumah Baling, Sungai Meradong pada Khamis. Seramai 250 orang penduduk bersama-sama menyambut tradisi berkenaan di samping terdapat 3 ahli keluarga di Rumah Baling yang menyambut sambutan perayaan Gawai Antu tersebut dari masa ke masa menjamukan jamuan untuk tetamu yang membuat lawatan. Datuk Ding turut mengambil kesempatan untuk mengucapkan takziah kepada ahli keluarga dan berharap ahli keluarga sentiasa bertabah untuk meneruskan kehidupan pada masa akan datang. Sekian Buletin UKAS edisi tengah hari berakhir di sini. Masyarakat umum khususnya yang menetap di kawasan rendah dan mudah dilanda banjir diingatkan agar mengambil langkah berjaga-jaga berikutan cuaca yang tidak menentu ketika ini. Saya Lia Amira Anorigos bersama kru penerbitan. Bertemu kembali pada Buletin UKAS edisi petang. Dapatkan berita terkini Sarawak setiap hari dengan melayari Facebook UKAS, ukas.sarawak.gov.my dan subscribe serta like saluran YouTube Buletin UKAS. Salam UKAS.